Tinggal satu hari sahaja lagi, rakyat Malaysia akan mengetahui sama ada Perikatan Nasional atau Kerajaan Madani yang akan menang pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Ya, tinggal 24 jam sahaja lagi kita akan menyaksikan perang besar antara Perikatan Nasional menentang Kerajaan Madani dalam pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang yang bakal berlangsung pada 6 Julai 2024 esok. Berdasarkan perkembangan status quo politik semasa, dari segi perang saraf di media sosial, Perikatan Nasional dan Kerajaan Madani bersaing dengan cukup sengit untuk meraih undi daripada pengundi-pengundi kawasan Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Populariti Perikatan Nasional dan Kerajaan Madani agak seimbang di dalam platform media sosial. Akan tetapi, yang akan menentukan keputusan kemenangan kedua-dua parti politik ini bergantung kepada undi Melayu, Cina dan India pada hari esok. Secara statistik, secara kuantitatif, Perikatan Nasional tidak akan menang pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang pada hari esok jika hanya bergantung dengan pengundi-pengundi Melayu yang berpecah di kawasan Dun Sungai Bakap Pulau Pinang. Berdasarkan rekod fakta dan data nombor di atas lapangan, pengundi Melayu berpecah dua di kawasan Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang, yang mana sebahagian pengundi Melayu akan pangkah calon parti PAS, calon Perikatan Nasional yang mempunyai skandal politik tidak ada sijil akademik, yang ada hanyalah sijil robot ISO. Maka dijangkakan sebahagian pengundi Melayu akan memilih calon robot ISO daripada Parti Perikatan Nasional. Begitu juga dengan Pakatan Harapan, gabungan Kerajaan Madani. Parti Kerajaan tidak boleh menang pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang pada hari esok jika hanya bergantung dengan pengundi Cina sahaja. Calon Pakatan Harapan, calon Parti PKR, Cik Gujo memerlukan 100% undian daripada pengundi Cina, pengundi India dan ditambah dengan separuh pengundi Melayu. Maka Kerajaan Pakatan Harapan, Kerajaan Madani boleh menang secara mengejut PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang jika data dan statistik serta KPI ini berjaya dicapai pada hari esok. Berdasarkan kempen terakhir semalam, kelihatan markas politik calon parti PAS, Parti Perikatan Nasional hanya dihadiri oleh pengundi-pengundi Melayu sahaja. Maka saya jangkakan secara prospek, tanpa pengundi Cina, tanpa pengundi India, calon parti lebai, calon parti Perikatan Nasional boleh tumbang dan kalah secara tipis untuk PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang andai kata pengundi Melayu berpecah dua pada sesi pengundian dan buang undi pada hari esok. Saya juga masih kekal dengan premis
ramalan politik saya bahawa jika calon PKR dapat undi sekurang-kurangnya 20% pengundi Melayu sehingga 30%, maka calon kerajaan Madani boleh menang besar seperti mana kerajaan Madani menang dalam PRK DUN KKB di Selangor beberapa bulan lalu. Dari segi sentimen politik, persepsi politik dan perisikan maklumat politik di atas lapangan menyaksikan calon PKR masih mendahului dan mendominasi perang saraf PRK DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang. Dari segi graf momentum politik, calon PAS, calon Perikatan Nasional semakin ketinggalan jauh sehingga rekod buruk parti PAS, Parti Perikatan Nasional terus dibongkar habis-habisan dalam kempen terakhir Jentera Pilihan Raya Pakatan Harapan dan Kerajaan Madani semalam. Kempen-kempen politik Jentera PKR, Pakatan Harapan dan Madani nampaknya bekerja keras untuk memainkan naratif politik kegagalan parti PAS, Parti Perikatan Nasional di kerusi DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang dalam tempoh 1 tahun lalu. Isu air gagal diselesaikan. Isu kredibiliti calon Parti Perikatan Nasional yang mengaku menipu tentang sijil akademik dan latar belakang pendidikannya yang tidak ada sijil SPM, sijil STPM, sijil degree, sijil PhD, menyebabkan pengundi-pengundi sedikit pesimis dan tidak merasakan calon Perikatan Nasional kali ini cukup-cukup powerful. Maka secara analisis politik perbandingan, sejujurnya calon PKR Kerajaan Madani, Kerajaan Perpaduan ada peluang untuk membuat kejutan dalam tempoh 24 jam dari sekarang. Kelihatan juga kempen terakhir Perikatan Nasional semalam, Muhyiddin tidak bersungguh-sungguh untuk membantu jentera calon parti PAS untuk PRK DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang. Jika di saat-saat akhir Muhyiddin tidak pam duit untuk meraih undi dalam tempoh 24 jam dari sekarang, maka dari segi teori perang pilihan raya besar ini, pengundi Melayu boleh swing untuk pangkah calon PKR, calon Pakatan Harapan. Semua isu dan kelemahan kerajaan Madani telah dijawab sepanjang kempen. Isu BlackRock terus memakan diri calon Perikatan Nasional untuk perang PRK DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang. Apabila Rafizi Ramli terus menggasak dan mendedahkan penglibatan Perikatan Nasional dalam kes spy Mossad Israel yang ditangkap oleh PDRM baru-baru ini yang diheret dalam pendakwaan mahkamah. Dan sampai saat ini, Tok Guru Muhyiddin Hamzah Sanusi tidak dapat menjawab tentang skandal Perikatan Nasional
bersama ejen Mossad Israel yang telah ditangkap oleh Kerajaan Anwar, Kerajaan Agung dalam Mahkamah Malaysia. So saya kira isu Black Rock Israel ini ataupun isu politiking berkaitan ejen Israel ini sedikit memberi kelebihan kepada calon Pakatan Harapan setelah di saat-saat akhir Hafizi Ramli menyerang Perikatan Nasional dalam perang Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Di samping itu, jentera politik pembangkang gagal menunggang isu kenaikan harga diesel dengan cukup baik selama beberapa minggu kempen politik di atas padang. Isu kenaikan harga diesel saya kira berjaya dijawab dengan begitu baik oleh jentera-jentera pilihan raya. Kerajaan Anwar, Kerajaan Madani, Kerajaan Perpaduan sepanjang kempen politik di semua PDM dan juga ceramah terbuka yang diadakan semalam secara besar-besaran. Saya kira isu-isu politik lain adalah berkaitan dengan isu Melayu, isu Cina, isu India sedikit menghancurkan branding Perikatan Nasional, kerana dalam perang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang, di atas kertas mahupun dari segi persepsi politik menunjukkan amat sukar untuk calon PAS, calon Perikatan Nasional, mendapatkan undi 100% daripada pengundi Melayu yang merupakan kingmaker dalam pilihan raya kali ini. Maka tinggal sehari sahaja lagi, saya kira dalam keadaan PAS dan Perikatan Nasional menjadi pembangkang di Pulau Pinang dan menjadi pembangkang di Putrajaya, maka limitasi keuangan untuk membeli undi daripada Melayu adalah amat-amat mencabar dalam tempoh 24 jam dari sekarang. Jika Parti Lebai mahu menang, sekurang-kurangnya RM5 juta diperlukan untuk membeli undi 100% daripada pengundi Melayu yang merupakan pengundi majoriti di kawasan PRK Dun Sungai Bakap. Saya ulang, calon Perikatan Nasional, calon Parti Lebai boleh menang jika mereka berjaya membeli undi secara rasuah daripada semua pengundi-pengundi Melayu, pengundi Cina, pengundi India dalam PRK Dun Sungai Bakap pada hari esok. So adakah Parti Lebai mempunyai kemampuan keuangan untuk membeli undi secara rasuah dalam tempoh 24 jam? Perkara ini hanya ada jawapannya di tangan Tok Guru, di tangan Abah, jika mereka berani ambil risiko untuk membeli undi secara rasuah. Maka sebaliknya, jika Parti Lebai tidak berani untuk membeli undi secara rasuah, saya jangkakan Parti Lebai, Parti Perikatan akan tumbang terguling-guling di kawasan kubu kuat mereka di Dun Sungai Bakap Pulau Pinang esok malam. Apa yang saya cakap ni tolong tulis. Kamu tahu kan siapa yang bercakap ni? Yang bercakap ni tangan gaib politik Malaysia. Harap maklum. PKR, DAP dan Amanah serta Kerajaan Madani, Kerajaan Perpaduan sekalipun tidak beli undi pengundi Melayu, Cina, India yang berpendidikan, yang celik politik, yang tahu membezakan rekod buruk Perikatan Nasional selama memerintah di Putrajaya maupun di negeri-negeri pembangkang, saya kira calon PKR kali ini boleh menang sekalipun tidak membeli undi di Dun Sungai Bakap Pulau Pinang. Sekiranya perpecahan di dalam Parti Perikatan di saat-saat akhir berlaku, jika jentera
pilihan raya Perikatan Nasional berpecah belah di saat-saat akhir dalam tempoh 24 jam. Kalau tidak ada duit untuk beli undi, maka saya ramalkan akan ada undi protes daripada Parti Bunga Raya dan Parti Lebai untuk tidak pangkah calon Parti Perikatan Nasional. Secara real politik, di atas lapangan pilihan raya, mana-mana parti politik yang biasa beli undi secara rasuah, kalau tiba-tiba kehabisan duit, tak mampu sudah beli undi, parti itu confirm kalah. So, dari segi rekod pilihan raya, Parti Lebai, Parti Bunga Raya memang cukup sinonim dengan modus operandi membeli undi semasa PRU15 di seluruh negara. Dan sebab itu, ABA sewaktu PRU15 boleh menang bersama Parti Lebai lebih 70 kerusi parlimen. Itu pun belum cukup untuk mereka membentuk kerajaan di Putrajaya. Maka akhirnya mereka tetap tumbang secara keseluruhan. Jika kes ini berulang untuk PRK Dun Sungai Bakap, jika Tok Guru berjaya memujuk Abah untuk pam duit bagi menjayakan beli undi secara rasuah dalam tempoh 24 jam dari sekarang, ya, calon Perikatan Nasional boleh menang untuk PRK Dun Sungai Bakap. Tetapi kekuatan jentera Kerajaan Madani, kita memang tahu populariti PKR, DAP dan Amanah di Pulau Pinang sangat-sangat luar biasa. Maka dari segi sentimen politik, pengundi-pengundi Melayu, Cina, India dan kaum lain yang akan buang undi pada hari esok akan mempertimbangkan untuk mengundi parti kerajaan. Kerana mereka agak ramai, ya, pengundi atas pagar, pengundi yang rasional, pengundi yang bijak, ya, di Pulau Pinang ini secara majoriti memang ada pengundi yang menyesal undi pembangkang sebab pembangkang tidak boleh buat apa-apa. Pembangkang hanya boleh komplain. Pembangkang tidak boleh membangunkan satu kawasan. Jika pengundi mempunyai pemikiran politik sebegini, maka calon PKR sama ada menang tipis atau menang secara mengejut, menang besar atau menang bergaya, secara prospek di atas kertas, calon PKR, calon Kerajaan Mandani ada kelebihan untuk buat kejutan esok. Maka secara timbang tara, 6 Julai 2024, hari Sabtu esok, sama ada pengundi ramai keluar atau pengundi sedikit sahaja keluar, kita sama-sama nantikan. Kerana amat bahaya jika pengundi Melayu sedikit sahaja keluar pada hari esok, calon PAS dan Perikatan Nasional bakal tumbang di kubu kuat mereka. Jika pengundi Cina, pengundi India ramai keluar esok, maka calon PKR confirm menang, menang tipis PRK Dun Sungai Bakap Pulau Pinang pada esok malam. Oleh itu, selamat maju jaya kepada calon Parti PAS, Parti Perikatan Nasional. Good luck untuk calon PKR, DAP Amanah, UMNO, Kerajaan Madani, Kerajaan Perpaduan. Kedua-dua parti politik ini ada peluang untuk meraih undi sebanyak-banyaknya. Cuma strategi politik untuk dapatkan undi Melayu, Cina, India
PKR masih mendominasi momentum perang pilihan raya kecil di Sungai Bakar adalah sedikit kurang bijak apabila calon PAS hanya terlalu fokus dengan pengundi Melayu sahaja. Naratif politik anti-China, anti-India, anti-DAP ini tidak boleh digunapakai dalam iklim politik di Pulau Pinang. Sebab pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap ni kita bukan buat dekat Kelantan, Terengganu, Kedah atau Perlis. Pilihan raya kecil ini, kesilapan jentera pilihan raya, PAS Bersatu dan Perikatan Nasional, mereka fikir Dun Sungai Bakap tu di Kelantan. Mereka fikir Dun Sungai Bakap tu di Terengganu. So mereka memainkan naratif ultra Melayu, memainkan naratif anti-China, anti-India. Ini akan menyebabkan backfire yang saya jangkakan PAS bakal tumbang pada esok malam. Perikatan Nasional bakal kalah tipis PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Sama ada ramalan saya ini benar atau tepat, kedua-dua parti politik layak untuk menang. Tetapi siapa yang lebih hebat? Sejujurnya, saya sebagai kingmaker baru politik Malaysia menjangkakan calon PKR DAP Amanah Kerajaan Madani ada kelebihan besar untuk mencipta sejarah menang PRK Dun Sungai Bakap Pulau Pinang pada 6 Julai hari esok. Checkmate and game over. Terima kasih.